Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Agenda Daily. Hakim beri amaran Peguam Najib jangan tangguh pemeriksaan balas. Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur Datuk Colin Lawrence Sekira memberi amaran Peguam Datuk Seri Najib Razak bahawa mereka tidak boleh terus menangguhkan pemeriksaan balas mereka terhadap saksi perbicaraan 1MDB. Ini berlaku selepas Peguam Najib Wan Azuddin Wan Mohamed memaklumkan mahkamah bahwa Peguam Bela Utama Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah akan mengendalikan pemeriksaan balas saksi ke-40 pendakwaan Kok Tang Cheong. Kok yang berusia 67 tahun adalah bekas pengarah urusan M Investment Bank dan telah membacakan kenyataan saksinya di mahkamah hari ini dan telah menamatkan pemeriksaan utamanya. Wan Azuddin kemudian meminta pihak pembelaan dibenarkan menangguhkan pemeriksaan balasnya terhadap Kok kerana Syafie sedang mendalikan satu lagi kes di mahkamah tinggi lain pagi ini menurut Melemel. Saksi-saksi pendakwaan akan memberikan keterangan pada peringkat pemeriksaan utama, yaitu apabila mereka akan menjawab soalan daripada pihak pendakwaan untuk memberikan penjelasan sebelum menjawab soalan Peguam Najib semasa pemeriksaan balas dan sebelum pihak pendakwaan kemudian mengemukakan soalan akhir di peringkat pemeriksaan semula untuk saksi menjelaskan jawaban mereka. Hanya selepas peringkat pemeriksaan semula, saksi dianggap telah melengkapkan keterangannya di mahkamah.